Okay, hi guys. So, hari ni kita plan nak pergi renew road tag. Okay, ni motor kita. Kita nak renew road tag. Tahun lepas kita dah renew yang 150. Sekarang kita nak renew yang 125 dia pula. Okay, ni 125 ni. Okay, kita gila-gila lah. Bukannya pakai dua-dua. So, hari ni plan kita, kita nak renew road tag. Insurans dah beli online lah, tak ada masalah. So, just pergi post office atau JBJ lah, mana yang dekat. Kita akan buat road tag motor and then kita nak pergi post barang. Okay, kita pergi post barang yang mana ada order. Kalau sempat, ada masa, tak hujan, kita ingat nak pergi kedai motor lah. Nak tukar tayar dengan nak beli rack untuk box belakang tu. Nampak dia dah ada rack besi ni. Kan? Kita nak beli tapak box dia. So kita boleh transfer box. Aha, okay. So itu dah plan kita ni. Okay. Okay guys. So kita dah settle pos barang eh. Ini pos laju. Ini pos laju. Tadi kita pergi Ninja Van. Tadi tak sempat. Kalut sangat. Tak sempat ambil video. Okay. So dah settle. Barang semua. So ni pos laju. Kita nak kena pergi post office lah. Dalam cyber ni post office untuk buat rotek. Okay, ngam. Okay guys, so sekarang kita dekat post office. Okay, tadi kita post barang tu dekat post laju. Ni post office. Sebab kat post laju tu tak boleh buat rotek. Post office boleh. So ni, okay, rotek kita dah buat, dah hidup, boleh ride on. Tapi motor tak laju. So kita dah settle post barang, kita dah settle buat rotek. Kalau sempat, kita pergi kedai motor lah. Okay, sebelum tu kita nak pergi lunch dulu lah. Belum lunch lagi ni. Oh, panas terik ni. Okay. Ngam. Yeah.